Malaysia, Thailand dan Vietnam catat unjuran positif. Isu pemain warisan, FAM tidak akan berdiam diri. Rob Friend menuarakan tiga entiti dalam Harimau Melaya. Sebelum kita mendalami, saya ingin mengingatkan anda untuk melanggan dan menghidupkan pemberitahuan supaya anda tidak terlepas berita bola sepak terhangat di saluran ini. Mari kita bahas. Malaysia, Thailand dan Vietnam terus menunjukkan perubahan positif dari segi kedudukan ranking FIFA selepas dua aksi antarabangsa pada bulan Oktober. Ranking terbaru menunjukkan Thailand masih berada dalam kelompok 100 pasukan terbaik FIFA dengan ranking ke-96. Vietnam dan Malaysia pula masing-masing berada dalam kelompok 120 pasukan terbaik dengan ranking ke-111 dan 118 Pungutan mata ranking pula menyaksikan Vietnam meraih pungutan tertinggi iaitu 13.7 mata. Ini disusuli Malaysia yang merekodkan pungutan mata 13.3 13.3 dan Thailand 13.16 mata. Pertambahan mata turut menyaksikan bilangan perubahan posisi yang besar yang dibuat Thailand dan Malaysia. Kedua-dua negara merekodkan perubahan ranking sebanyak 5 anak tangga. Thailand memintas Luxembourg, Palestin, Equatorial Guinea, Trinidad and Tobago serta Mozambik. Malaysia pula memintas Korea Utara, Sudan, Sierra Leone, Azerbaijan dan negara jiran Indonesia. Vietnam pula memintas tiga negara Afrika iaitu Komoros, Libya dan Mauritania. Ini berdasarkan semakan terbaru ranking FIFA yang dibuat baru-baru ini. Semua ini dicapai selepas ketiga-tiga pasukan meraih keputusan positif dalam dua aksi antarabangsa pada Oktober. Harimau Melayu menewaskan Laos dalam dua aksi kumpulan F. Vietnam dipaksa bekerja keras sebelum menewaskan Nepal dalam dua aksi kumpulan sama. Thailand pula makin sukar digugat selepas menewaskan Chinese Taipei dalam kumpulan D. Selain tiga negara ASEAN ini, dua lagi negara iaitu Filipina dan Singapura turut merekodkan peningkatan mata dari segi punggutan mata ranking. Filipina dan Singapura masing-masing merekodkan punggutan 15.09 dan 17.15 mata. Ini dicapai selepas kedua-dua pasukan masing-masing menewaskan Timor Leste dan India baru-baru ini. The Ascals dan The Lions turut memperbaiki kedudukan ranking masing-masing dengan menduduki tangga ke 141 dunia dan 155. isu pemain warisan, FAM tidak akan berdiam diri. Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, kini fokus membuat rayuan kepada FIFA berhubung isu hukuman yang dijatuhkan ke atas badan Indo itu dan tujuh pemain warisan negara. Perkara ini ditegaskan pemangku Presiden FAM, Datuk Wira Yusof Mahdi, menerusi satu laporan oleh Astro Awani. Yusof memaklumkan seandainya keputusan rayuan FAM diterima, ini bukan sahaja memastikan dua keputusan aksi kelayakan Piala Asia 2027 menentang Nepal dan Vietnam dikekalkan, malah ini memastikan status tujuh pemain yang beraksi dalam dua perlawanan tersebut sebagai sah di sisi FIFA. Sehubungan itu, FAM kini menunggu jawapan rasmi daripada FIFA dan berharap keadilan dapat diberi kepada semua pemain yang terlibat dan skuad negara. Yusof turut menambah keputusan rayuan sama ada ditolak atau diterima. Ia tetap akan memberi kesan signifikan kepada Harimau Melayu dan dua keputusan aksi yang dinyatakan. Terdahulu, keputusan rayuan FAM dijangka diketahui pada 30 Oktober ini. Ini berdasarkan maklumat yang diberi Peguam Sukan Antarabangsa, Sergei Vitos, yang mewakili badan induk itu. Rob Friend menyuarakan tiga entiti dalam Harimau Melayu. Pihak yang bertanggungjawab dalam skuad Harimau Melayu akhirnya didedahkan selepas tiga entiti utama membentuk struktur pengurusan skuad kebangsaan. Namun, masing-masing memiliki peranan tersendiri bagi memastikan urusan pasukan berjalan tanpa sebarang masalah. Ketua Pegawai Eksekutif Skuad Harimau Melayu, Rob Friend, menjelaskan pendedahan itu penting untuk membetulkan persepsi dan mengelak kekeliruan mengenai peranan sebenar pihak yang terbabit dalam pengurusan bola sepak negara, termasuk Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM dan Pemangku Sultan Johor, Tengku Mahathir Ismail. Kita bercakap tentang tiga entiti yang berbeza dalam struktur ini. Kita ada FAM yang berperanan sebagai badan induk dan bertanggungjawab terhadap takbir urus, sumber manusia, dokumentasi, pendaftaran, etika dan perundangan. Pasukan Kebangsaan Malaysia pula berperanan dalam aspek strategi, prestasi dan teknikal selain membabitkan kaki tangan, media, komunikasi, perubatan, sains sukan dan logistik pasukan. Itulah yang membentuk struktur operasi skuad Harimau Melayu hari ini. Friend turut menegaskan bahawa di atas kedua-dua entiti itu peranan penting turut dimainkan Tengku Mahathir Ismail yang menjadi pencetus untuk projek merevolusikan skuad Harimau Malaya. Katanya penjelasan ini dibuat untuk membetulkan keadaan selepas melihat wujud salah faham khususnya di laman media-media sosial yang cuba mengaitkan pelbagai isu dengan Tengku Mahathir Ismail. Sebenarnya, kami memulakan projek ini atas wasinan duli yang amat mulia Tunku Mahta Ismail. Saya sendiri dibawa masuk ke dalam projek ini kerana visi dan komitmen Baginda terhadap bola sepak Malaysia. Baginda seorang yang berwasinan dan apa yang sudah dilakukan untuk bola sepak negara adalah sesuatu yang belum pernah berlaku sebelum ini. Kami sebagai pasukan kebangsaan amat berterima kasih atas sokongan dan pandangan jauh Baginda. Terima kasih sudah menonton sampai habis. Jangan lupa untuk menyukai video ini jika anda menyukainya. Komen di bawah jika anda mempunyai pemikiran lain dan langgan untuk lebih banyak berita bola sepak Malaysia. Jumpa lagi dalam video seterusnya.